Ayo kena lali. Pedih lah. Ayo teh. Iya. Pedih ga? Pedih yo. Si talam mah tu ikai. Foto noa. Ya nani nang buang dalam. Makanya minum tu buang luar. Monok menga kala ne, jaga tadi karo. Kemanya aku tino kam kaja dia mung marakan. Yau. Hai. Gortos kali Nopen. Gortos memperbarui foto profilnya bersama. Bawe foto. Nopen la baketo dan asko. Enak enak enak. Bye. Ah. Habis tu, mobil. Ini sebab, ya orang mang mang foto lah nanti. Yang foto tu kau ribut juga. Ini video ni. Ini apa di sini? Okay, buat dia nak. Hei, an bahaya ngalah ni. Hei, kau. Pulang pulang, dah. Pulang pulang. Sudah sepul kau. Pulang pulang. Pulang rocok apa burus kau pendiri tu. Sudah sepul kau. Jangan kata burus tu eh. Kan kata dia uti. Kalau dia sepulang kok. Abun bermarah ni. Ya, Bang. Tapi ini mit Bang, we. Pas mau foto ya. Foto lagi. Tegra. Ah. Aduh, aduh. Hello, YouTube baby. Turual, tur, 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 tur. Aduh. Fokus ingu.